membuat folder di Telegram. Pergi Telegram, klik tiga garisan di sebelah perkataan Telegram, pergi ke setting, pergi setting, cari penonton folder, create folder, add chat. Okay, cari yang kita nak folderkan tadi. Sebab saya nak buat folder untuk anak-anak saya kerja rumah di Amerika. Jadi saya pilih dan tanda, klik tanda betul, folder name. Folder name okay, nampak tak negatif 2 di hujung tu? Tu maksudnya dia lebih, dia tak nak. Kita adjust sampai cukup-cukup. Okay, bila dah jadi sifar di hujung, ada perkataan save di atas, kita save sahaja. Okay, bila kita keluar, tengok dah ada dah folder Najah dan Najmi di sini. Okay, itu sahaja.